Lepas so, tu ada garis yang bersilang. Oh, kurang lah. So ada garis ni. X sama dengan 4. So ni yang berlorik. Okay. Lepas tu dia bagi titik 2, 1. So, ni. Yang intersect. Kosong. Okay. Ni soalan nombor 2. Soalan nombor dua dia cakap ada curve y sama dengan 4 per x square. Yang ni curve dia. Ha. Lepas tu dia cakap ada straight line y mx plus c. Dia tak bagilah equation dia. Dia just mention je y sama dengan mx plus c. Garis lurus sentiasa obey y mx plus c. Ini untuk linear y mx plus c. Bukan semua graf. No eh. No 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 no. Linear is the straight line. Linear adalah garis lurus. Curve ni nama dia kuadratik. Ini nama dia cubic. Ini nama dia reciprocal. Lain-lain. Ini kuadratik, cubic, reciprocal. Ini reciprocal. Tapi yang ni ada, -ada sebelah ni. Okay. Tak apa kalau tak ingat. Ingat ni dulu. Ini baru linear. YMS plus adalah untuk garis lurus sahaja. Cun. Okay, soalan pertama Dia suruh cari nilai M dengan nilai C Dia suruh cari nilai M dengan nilai C So, dekat sini nak caru, nak caru pula Nak tahu nilai M dan nilai C Nak tahu nilai M dan nilai C Kita buat satu-satu Kita cari M dulu Okay, nak cari M Maksudnya M tu adalah gradient, betul? M ni adalah gradient So nak cari gradient guna formula apa? Oh gunalah formula dia. Ni cikgu y2 tolak y1 over x2 tolak x1. Yes betul. Tetapi. Tetapi. Garis ini ada satu sahaja koordinat. Maksudnya ini tak boleh guna. Tak boleh guna. So nak guna apa? Kena guna yang ini. Tapi cikgu ni bukan dekat garis lurus. Betul. Ini dekat garis yang lekuk. Ah, ha. Kena garis yang lekuk. So, kena differentiate yang ini. Sebelum nak differentiate, kena jadikan dia bawa naik atas. X kuasa 2 bawa naik atas. Jadi, naik atas tukar simbol. Jadi, 4X kuasa negatif 2. Differentiatekan dia. DY per DX. Kuasa bawah depan, negatif 8, tolak 1. Jadi macam ni. So dy dx ni adalah negatif 8 per x kuasa 3. Maksudnya dy dx ni adalah gradient function. Dekat sini gradient dia guna equation ni. Dekat titik ni. Dekat sini titik ni guna gradient function yang ini. Sepanjang line ni guna gradient function yang ini. Sini pun sama, sini pun sama, gradient dekat sini lain, gradient dekat sini lain. Maksudnya gradient function dekat semua ni sama. Sebab equation dekat fun sebab function dekat graph ni semua guna equation ini. Sama juga gradient function, semua guna gradient function yang ini. Tetapi nilai gradient dia lain. Nilai kecerunan dia lain. Nak tahu nilai kecerunan, kena tahulah koordinat dekat setiap titik ini. Tapi disebabkan kita nak nilai gradient dekat sini, kita masuklah koordinat yang dekat sini. Iaitu X dia 2. Negatif 8 per 2 kuasa 3 dapat negatif 1. Dy dx. Maksudnya kecurunan dekat sini adalah negatif satu. Kalau gradient dekat sini, nilai dia lainlah. Masuklah koordinat dekat sini. Berapa koordinat dia? Masuk dekat sini. Tetapi gradient function, fungsi kecurunan semua sama. Sama enggak macam ni? Function dia semua sama. Tetapi nilai dia lain. Kena based on koordinat. Kalau koordinat sini, contohlah. Sini dapat 1, 7. Masuklah 1 dalam ni. Dapatlah gradient dekat sini. Sahaja sini je. So, bila kecurunan dekat curve ni, akan sama dengan gradient dekat line ni. So, dapatlah gradient line ni juga adalah negatif 1. Boleh faham? Gila-gila cikgu explain Yelah cikgu explain gila-gila Bagi -gila, orang faham ni kan? Bagi awak faham Sorry, sorry, sorry Terlebih, cik, terlepas cakap korang pula Okay So, dah dapat lah Y Cikgu masuk sini ya eh. Y sama dengan Negatif X tambah C Apa hal ni cikgu Negatif X pula Yelah, negatif 1 darab X Negatif X lah M kan negatif 1 tadi Alright. Sekarang nak cari C. Nak cari C kena tahu X dengan Y. Y dia berapa? Hi. Sebab kita fokus kat sini. Y dia 1. X dia negatif kurungan 2. Tambah C. Negatif 2 pindah sana jadi positif. 1 tambah 2 sama dengan C. So 3 sama dengan C. Siap soalan pertama. Tapi soalan dia nak ha, nilai je. So nilai je. Tapi dekat sini gantilah. Negatif 1, negatif x tambah 3. So pintasan y dia 3. Kita tahu kat sini 3. Okay. Soalan yang kedua. Hitung kawasan yang berlorik. Dia nak kawasan yang berlorik. Settle lah soalan pertama. Soalan nombor 2, Soalan A. Settle punya soalan B. Soalan B dia nak calculate the area of the shaded region. Of shaded region. Kira kawasan yang blurry. Okay. Ini kena pernah tengok lah. Macam sebelum ni cikgu ada cakap kan. Kena Pandai-pandai tengok. Okey, nak mana mana tengok. Cikgu tengok jam nak bajet masa, takut terlebih masa untuk satu soalan. Okey. Pertama, kita nak cari kawasan yang blue red ini. Give me idea. Macam mana nak dapat kawasan blue red ni? Maksudnya setiap kali nampak intersection point macam ni, dapat buat ni macam ni. Ha. So, daripada sini kita nampak yang ini, kan? Semua ni, semua, cari luas semua, kena tolak dengan segi tiga. Dapatlah macam ni. Ha. Give me an idea. Dapatkan idea tu. So, luas semua, tolak segi tiga, dapat luas ni. Macam mana nak cari luas semua? So, area yang luas semualah. Nak guna yang mana? Sebabkan dia terhadap X, sini mesti DX. So dalam ni Y. Okay, nak ambil yang mana? Lekuk lah sebab ini lekuk punya. Area under the graph. Luas di bawah graf lekuk ini. ini. So sini dah bagi limit dia 2. So sini dah bagi limit dia 4. So sini 4. Sini 2. Apakah fungsi Y dia? Fungsi Y dia ni. Sebab ni lekuk punya. Bawa oh, naik atas jangan lupa. Okay. Lepas tu kamir macam biasa. Empat. Kuasa tambah satu bahagi kuasa. Nanti masukkan. Yang ni kat bawah jadi. Empat. Uh, Negatif X. 4, 2. Masukkan kira dengan kalkulator. Nanti akan dapat berapa ni? Dapat hmm. berapa ni? Dapat 1. Ini dapat 1. Masukkan tau. Cuba tunjuk lah sini masukkan. 4 per negatif 4. Tolak dengan. 4 per negatif 2. Ah. 4 bagi dengan 4 dapat Negatif 1 Tambah dengan Potong Negatif 2 Tambah 2 So dapat 1 Luas yang ini dapat 1 Lepas tu cari luas segi 3 Cikgu apa hal duit segi 3 Sebab ini garis lurus eh, Garis lurus Dia tak ada belok-belok je Ha, berapa tinggi sini? Ni Y, satu. So tinggi sini adalah satu. Sini ke sini tak tahu. Kena cari nilai sini. Pintasan X guna yang mana? Garis lurus. Pintasan X siapa kosong? Pintasan X, Y ni kosong. So X pindah sana dapat tiga. So X sini tiga. So jarak sini ke sini adalah satu. So formula luas untuk segi tiga satu per dua tapak dia satu tinggi dia pun satu dapatlah satu per dua unit kuasa dua ini pun sama unit kuasa dua last kali tolaklah satu yang semua ni tolak satu per dua akan dapat satu per dua itulah jawapan dia per gila gila kan? Nampak? So, soalan macam ni biasa tujuh markah. Oh, ha, tujuh lah, ha, tujuh. Okay? So, be... Alamak, terpadam soalan. Be careful eh. Uh, be careful. Be extra careful. Okay, faham tak? Uh, kalau tak faham, cuba take a moment, hadam kejap. Tengok betul-betul. Lepas tu revise balik. Okay. Soal nombor Okay, cikgu padam mau. Cikgu padam. Saya nak masuk soalan nombor tiga. <coughs> soalan macam ni tujuh markah. So tujuh markah ni kenapa tujuh cikgu sebab ini tak masuk volume lagi volume cikgu ada ajar lagi satu dekat uh, video lagi satu sebab kalau cikgu ajar banyak-banyak nanti pening so cikgu